ada dua rakaat. Ada hak afdal, ada hak akmal, ada hak sukurek-kuresah. Sukurek-kuresah semayah ni tak ada takbir tujuh. Lagu mana? Usalli sunnata idil fitri rakaataini makmuman lillahi ta'ala. Tu kalau kita jadi makmum. Nah, kalau kita jadi tu imi usalli sunnata, bukan sunnatan. Usalli sunnata idil fitri dah imaman lillahi ta'ala. Saja ku semai sunnah raya dua rakaat mimi kan Allah ta'ala. Kalau takdir kita semai sore diri. Nah, sebab orang pergi haji Mekah. Orang pergi haji Mekah masya-Allah, buat haji dia masyhur dengan haji tu. Ada masyhur dengan haji Arafah 10 hari Zulhijjah kita duk haji, ada haji. Kita duduk raya di negeri kita ni, Jawi ni, dia dan duk masyhur dengan haji. Duk mabik di masjid Muzdalifah gapo tu. Maka dia sunat semaya sore diri dia. Dia tak boleh jemaah dah orang haji ni kan duk masyhur dengan haji. Bila semaya sore diri, kita rumah ni sunat kita jemaah. Lagi sangat muakkad, sangat tekal kita jemaah tu. Petraweh dah lah. Nah, akan mari bila kita semai sore takdir kita tak mau juga. Tak ada apa. Lalu kita kena niat usalli sunnata idil fitri raka'atailillahi ta'ala. Saja aku semai sunat. Nah, sunat raya dua rakaat anda Allah ta'ala. Kan tu? Tapi banyak kita kalau kecek mudah berime. Ha berime kita buh makmun. Usalli sunnata idil fitri raka'ataini makmumanillahi ta'ala. Kalau dia mahu tahu usalli belalah. Ya usalli tiga kera deh. Yang pertamanya belapan dengan lidah supaya nak tulung hati. Yang keduanya nak wilpah pada was-was setek. Kalau kita tak usalli lupa ya nak mari kita orang awal ni. Nah, yang tiga nak melepah kau yang mengatakan wajib kena usalli. Tiga. Kalau dia mahu tahu sebelah ada apa. Kalau kita nak buat masuk dalam sunnah. Lepas tu niat tempat wajib. Bahawa niat ni kita semaya sunnah mempunyai waktu. Semaya sunat mempunyai waktu ni, jadi kita nak semaya ya ada waktu ya ni. Nak maya tak boleh raya tak ada waktu. Lalu tu ya kena ada dua cara niat, qasak dengan ta'yin. Kalau semaya fardu qasak takruk ta'yin. Kalau semaya jemaah qasak takruk ta'yin ta'yin nafsi. Kalau maya qasak qasak takruk ta'yin ta'yin nafsi. Hak kita sape. Kalau semaya sunat mutlak, biar kia mulai, saja aku semaya, tak apa, kau saksa ya. Itu nak ayat kelah murtabak ni ya. Dek, semaya sunat mutlak, saja aku semaya, usalli raka'atain inilahi ta'ala. Aku semaya sunat dua raka'at, tak apa dah, tak buk sunat apa-apa pun. Itu dek, pas raya ni dia masuk dalam sunat mempunyai waktu. Ya kita kena buk, raya teruh kau, raya puasa kau kena bubuk. Kalau mata-mata kita kata Allahu Akbar, saja aku semaya raya dua rakaat makmum kerana Allah Ta'ala. Itu tak sah selalu dah. Sebab tak ada ta'yin. Pahal dah tu, penutup dah tengok dah. Kalau pahal dah, Alhamdulillah. Kalau tak pahal lagi, ikuti hama dia rakyat lah. Takut saya tak sah. Namun kata saja aku semaya raya dua rakaat makmum kerana Allah Ta'ala. Kalau tu tak sah. Sebab tak ada ta'yin raya teruh kau raya haji. Atau raya poso. Kau cari main poh. Lah kena hati badi lah sikit. Kau cek kedok anggok-anggok tu. Tu dia yuk dek. Dia kena banjai dia sebentar je nak amal sebab lusa dah ni. Kau cek apa? Sunwa tak kita niat saja aku. Nah, lamat raya jang dia. Ada term, tak ada tambah raya puasa raya haji. Man method. Pit katika. Sebab maya raya ni kena ada kosak dengan ta'yin. Pek dah tu. Raya haji, raya puasa ni. Terbaik. Saja aku semaya sunat raya fitrah. Tu kena buh fitrah. Atau saja aku semaya sunat raya poso. Tak apa ya. Hak lain pula, saja aku semaya sunat raya gerbek. Saja aku semaya sunat raya haji. Saja aku semaya sunat raya adha. Hak ni boleh tiga. Nak buh pandangan kena dua, kena lakukan tiga tu. Kau kai. Saja aku semaya sunat raya haji. No. Kau kai, saja aku semaya sunat raya gerbek. Kau kai, saja aku semaya sunat raya adha. Kena juga, ngongu, tuk-tuk kau. Habis. Habis kalau ngaji, kenapa pakai ngongu tu? Mari hak ni dua je. Itu apa namanya? Saja aku semaya raya poso. Saja aku semaya raya pitera. Dua tu dah. Di antara. Habis. Sudah kita niat pak tu kak. Nah, baca Allah barkabira wajah. Sudah wajah tak ada apa kita baca auzubillahi minasyaitonirrajim. Tu ime baca surah. Sudah baca surah dia baca Fatihah, sudah baca surah. Rokok.
Sudah rakaat sami Allahu liman hamidah. Sudah sami Allahu liman hamidah pula. Sujud duk Rabbi fikli sujud yang kedua naik pak auzubillahi minasyaitan baca surah. Tak ada. Ana ayat hak kue-kue sah. Hak suku kue-kue sah orang pagi. Ha naik pak takbir atas pantara yang kedua. Allahu akbar bacalah kita auzubillah. Baca surah Fatihah. Sudah Fatihah ala dalim bi makmum. Lepas tu Tikmir pula baca surah. Kita baca Fatihah kita. Baca Fatihah kita. Tikmir rokok. Kita rokok. Nah, itidak Tikmir kita. Itidak Tikmir sujud kita. Sujud. Tikmir duduk rapi pilih. Kita duduk rapi pilih. Tikmir sujud yang kedua. Kita sujud yang kedua. Tikmir duduk tayak akhir. Kita duduk tayak akhir. Su'innaka hamidu majid. Tikmir wisalai. Kita wisalai. Ni sukurek-kurek semaya sunat raya. Nak dinamakan sunat semaya. Supaya sunat tu. Supaya sunat matelak. Ya tu ya lah. Ha, takut dia mempak temu ha okay. No sejik tak ada berita kebih ni. Ha, pemula nanti ni ha, tak sah baik tu ha, tak sah kita tak ngaji. Nah, ha, tak ada apa ya semaya tak ada takbir pun kena. Berkali mungkin dia lupa. Ha, ya seperti ini ke? Misalnya kita tanya suk wajah dah. Wa ma ana minal musyrikin wa ma ana minal muslimin. Auzubillahi minasyaitan. Saya kena takbir dulu. Tapi dia tak ada takbir dah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Lah aku tak takbir. Makmum punya subhanallah, tak minta dengar lagi perak dah. Tak imin jangan takbir. Ah takbir coklah. Bik kena pandai kau tu. Nama cok tak jadi takbir mula Allahu akbar subhanallah walhamdulillah tak sah tu. Ngi ni buat lahan lagi dah. Ni di hundung mik kan hani wajib ni nak tinggal tak lagi mik sunat dah. Supaya orang semaya buat lupa tahiyat awal lah. Kita lupa tayar awal ni naik gede betul dah. Jangan dok turun. Sebab betul terpaksa baca Fatihah ni wajib dah ni. Terpaksa baca Fatihah dah ni. Makmum subhanallah subhanallah. Turun kelik tu apa ni tayar awal ya. Tapi kalau tak betul kita apa? Terimi tak ada betul dok kata lagi makmum subhanallah subhanallah. Dok panggil turun ni kan tak baca tayar awal. Mak terimi turun boleh baca tayar kan tak betul lagi tu. Habis terimi kena ngaji banyak juga cara-cara dia tu. Dia malah nak selerok sungguh. Papa ya dia betul dia terus kat tu ya turun. Ya turun lepas pada innaka hamidum majid tu imeh tu kena sujud sawi dia. Sebab ya naik lepas pada hak rokok dah. Ngam molek pun untung dah. Ya lepas pada hak rokok dah. Kali dia betul terpaksa baca Fatihah, ya dia turun. Turun gilalah. Nak sengaja kalau lupa tak apa. Gilalah orang pagi. Sebab ya betul dah. Kalau sekat tu tu boleh turun. Tapi lepas pada innaka hamidum majid kena sujud sawi. Ha, ada apa yang bangun sikit ya baru. Dah, tak ada duk tahiyat awal. Pengak ya bangun sikit tak ada pak hak rokok lagi. Sekolah dah tu ya bangun. Tu ya. Mak mengata subhanallah atau ya ingat. Ya duk klik. Hak ni jangan sujud sawi sebab sikit bau waktu dia. Ni kakak tu imam belakang ni. Ha, kakak tu imam pas mari sini pas patulah deh. Kalau tak gede nya tu imam tu nya telajak gi perak dah. Idinasira dah. Tak ada takbir hak tujuh tu pasal dah ambil dah. Merusakkan semaya dah. Sebab hukum sunat ni wajib pergi. Sebab apa? Sebab sah dah kita pergi cuma tak akmal, tak afdal kita tak ada takbir tujuh kali. Tu, ha baik. Pak kita nak jalan hukum akmal pula. Semaya raya hukum afdal, hukum akmal kena ada tujuh kali takbir. Takbir tu bila? Belum daripada baca Fatihah. Apa dah tu? Lepas daripada doa iftitah wajah. Dan pada kabir Allah berkabira sampai kat wa ma'anil muslimin. Sama taro nak baca surah sunat kita takbir tujuh kali. Tu hak afdal dah. Takbir lagu mana? Takbir tembus maya ni. Akak tangih pun supaya takbir akak saja dah. Dua ibu tangih bertelai dengan cuping telinga. Hujung jari pak ni bertelai dengan hujung letah ni. Tak ada kena tepuh seakek-akek. Ni takbir kena-kena gini, kena-kena gini, kena-kena tak sapa. Geno banyak karo sangat. Kita tak mati dengan semaya. Tak menghargai dengan semaya. Ucok lama ruang kita tak hati-hati. Kok mana nak letak tak tahu. Kok jatuh buka sikit. Kok tina katuk sikit. Pak buka kok jatuh pun jangan banyak sangat ni. Banyak hari dah tak nak cukur ni. Apa 40 hari ni hari dah ni. Pertama dia pun nak masuk payah tak sutuk kok kita ni yuk. Dia kena tengok kalau timai rasa kok semacam ni buka tu gitu. Bulu tiak tu kok Allah 40 ni hari dah tak nak cukur. Pernah tak tu ya apa. Pak mula lagi tak mengajar kat kita, kita rasa tak sedang sakit hati. Dok mu tak cukup, belum tiap buka kuat. Ya suruh buka sikit, ya tina rapat. Pak kita takbir raya apa lagu tu? Sudah wa ma ana minal muslimin tu gak? Nah, turut tu imej cuma lek ya. Imej Allahu akbar kita pak Allahu akbar. Sudah takbir yang pertama, celah nak kita takbir yang kedua, sunat kita baca. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar.
kena tambah wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim pun tak apalah. Tak saya tambah pak tu pun tak ada apa dah. Ha tu tu. Karena pak ni lapar hak tu yang kasih dah. Uhibul kalami ilallahi arba'un. Sangat-sangat kasih. Dah. Sisi Allah Taala ni ada pak lapar. Hak tu yang kasih tu yang kini ada pak lapar ni. Mana pak lapar? Subhanallah. Satu lapar. Alhamdulillah, dua lapar. Nah, la ilaha illallah, tiga lapar. Allahu akbar, empat lapar ni hak tu yang kasih, hak tu yang saya. Tak kata nanti baca lepas semaya. Luas semaya kita baca tak ada apa. Kalau apa ya tu yang kasih, tu yang saya. Ni semaya sunat tasbih ni. Boleh tiga, boleh 300, 4 rakaat. Lapar ni juga. Cuma amun nak besar penutup baik, amun pun supalah hak duk tengok pun supa. Hak duk depan pun supa. Baca wi anjur sikit. Jangan cepat takutnya tak kena. Tak leh kena back tajwid sudah. Kena wi ada satu alih tepat-tepat tadi. Ni tas nafas subhanallah walhamdulillah akbar. Ni gitu ya. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ni gitu la akbar. Hatu mo tak ada jalan, tak usah bacalah sini barang baik sini. Butis subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ni butis sosod. Subhanallah walhamdulillah. Ya kena panjang dillah tu. Dillah kena panjang. Subhanallah walhamdulillah wala panjang juga. Wala ilaha illallah panjang juga. Wallahu akbar. No sosod tak apa. Subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar. Tak apa juga mun tak usah pun. Ah tapi dah munak wasa jangan ada cepat. Ni tes napa? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar. Begitu ya bunyinya. Perbaca tarawih lah ni. Kacen nak baca tiga tu imi derah. Pak kita punya subhanallah, subhanallah, subhanallah begitu ya. Apa dah you? Ya bukan subhanallah, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Pak terlalu mak terima tu. Terima cepat berdoa tu. Makmu saya nak tiga pun. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Aduh, bukan dia juga lagu tu deh. Pak terima ya ciri ya derah. Dia baca so, ya terima lah. Habis tu semaya terawih dengan tu imam baca cepat. Kita tosoh tiga lah. Penting tiga tak nak jalan. Dia jatuh parik dah derah. Jalan sepik. Tak lembu pun banyak. Lubar pun banyak. Ada apa penting so jadi? Gapo? Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Apa dah so tak apa dah? Sukure-kure. Sukure akmal tiga. Sebanyak sebelah. Sebelah sama saya diri. Pada mai tiga-tiga penting subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Bagi demo jenis malah tu gak. Masih maya yang dapat tu lama. Ha gak tu pula dah. Payah kita jadi makmum nak timen. Nak kita jadi tu imen nak timen makmum tu payah. Pada kata nak wilkat makmum baru duk belajar gak. Kita wayak dulu. Hei, subhanallah aziz sekali jadilah weh. Haa, sekali-sekali jadilah. Namun dia bunyi subhanallah, subhanallah, subhanallah pada lah. Haa, tu ingat molek. Ni pun kita baca lah semaya raya ni. Lepas takbir ya tamu. Baca sekali. Takbir ya kedua sekali. Celah-celah tu. Ya semua takbir tujuh kali. Nah, takbir tujuh kali saat ni tu. Ya tujuh tu peri lah. Tak ada baca apa ni. Kan kalau kan tecet Allahu akbar mai tan an ala la fa ju cei doi nati fan tu email lah tu email an Fatihah ada baca be tu Allah ju tak no cara misalnya kita takbir pertama Allahu akbar so baca takbir yang kedua Allahu akbar baca takbir yang ketiga Allahu akbar baca takbir yang keempat Allahu akbar baca takbir yang kelima Allahu akbar baca takbir yang ni Allahu akbar baca takbir yang tujuh Allahu akbar duk dia. Nanti dengar tu imam baca surah Fatihah. Sudah Fatihah tu imam baca surah dia. Kita baca Fatihah. Tu imam rokok kita rokok. Lepas tu kalau semaya kita takbir tu pula beli. Takbir kita dah mari syok. Ah, ni kau tujuh. Ni kau tujuh takbir ni. Kita kena ambil hundur mik ni. Mik ni. Ah, mik ni kalau kita ada syok. Nuaklah hendak kita ada bila hati. Nah, kalau bila tangan tak panah. Dia bila hati. Ah, ni kau tujuh. Ni kau tujuh. Kita hundur mik ni. Tambah syok lagi. Dah tapi kata setengah ulama lah mano mu kena turuk tu imil lah molek. Nah, tu imil lapai 9 ikut dia lah mu turuk lah. Tu imil 5 ke 5 lah. Pasal mu serah ke tu imil lah. Satu kaum kata lagu tu, molek lagu tu. Ada mukabil lagi tu yang tergini. Turuk-turuk tu imil tu lah. Tapi bila nyata dah tu imil salah. Nah, mu duk berasa 7 tu imil 8 mu duk dia lah mu tu. Pasal duk baca 8-9 tu. Ni tak imit ketiga, tetap 10 dah. Lajak tak imit. Sebab Allahu Akbar baca. Allahu Akbar baca. Allahu Akbar baca. Kita tak lurin tu imit 10 kali dah. Tak usah turut lah. 10, 9, 8 tu mutu kat 7 jadilah. Ha, satu kawasan ni kata turut lah. 10 tak 10 pun.
Ha ni nak royak kata hak rakyat tamu. Mari rakaat yang kedua kita mari sudah. Sujud yang kedua mari puah mari. Allahu akbar tak kira hak tu takbir intiqalah atau sembilan lah tu. Supaya takbir tu ihram mula-mula tak kena bilal ke? Ha mari pak Allahu akbar kita takbir pula 5 kali. Allahu akbar baca. Subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ha kita baca. Takbir lama dua Allahu akbar baca. Takbir lama tiga baca. Takbir lama empat baca. Bo masuk takbir yang kelima Allahu akbar duk diye. Nanti dengar tu imam baca tiha, baca fatiha, subhana dalil, lalu tu kita pun amin. Dia baca surah kita bacalah apa nama ni fatiha kita. Ha tu dah kesimpulan pandak-pandak cara kita sembahyang sunat raya daripada hari jemaah ni atau apa nama ni hari satu. Pas takdirnya le penutup pun baik. Tengok malam jemaah ni raya sungguh. Tiba-tiba raya saat ni tu pak esok ke tu sampai dua kali raya dah lah. Raya jemaah, makni raya minggu we. Raya Aidilfitri ni orang panggil raya ulang tahun. Bah dalam hadis pun ada sebut siapa dia raya hari jemaah, bila dia sembahyang jemaah tu gak tak ada kena mari dah jemaah. Ha ni tempat lerok ni. Pak lerok, abis nak bersih dulu dah. Takut jadi mari kelai kabuk. Hak mari pada hadis kata lagu tu banyak ulama tu dalam muzhab yang empat pun jadi gelidah lah. Jadi gelidah. Kalau beramal dengan kata raya puasa ni, esok lusa ni deh, kena kita kata raya puasa ni atau raya haji pun katalah. Dah, nak kecek kata raya puasa ni. Bila lusa ni raya kena hari jemaah sungguh. Kalau bunyi yang mengata-kata tak kena wajib dah sembahyang jemaah. Kena juga. Hak ni berlaku di atas mazhab Imam Ahmad bin Hanbal. Ingat lagu tu. Lon ni dok jadi pecah belah dok balah dan ambil mazhab dok balah. Mazhab ni lagu ni hak ni kata weh tepuh tina jatah. Hak yang sah nikah ni tak rata kena jimat. Imam Syafi'i tepuh dah tak nanti jimat tepuh bila tak berlapik ada tina jatah yang ada hak keingin ni batal. Jadi gimik tekan waktu tu pak kita mazhab mano? Dia duduk kabung kursi dan selerok. Kalau kita main kona, kona lah bola main baik bapaknya. Kalau kita orang panggil duduk sayap pik, kita orang ngatakan pik bapak duduk jadi baik bawahnya. Duduk tukar belakang ni baik pun kita pik, pun kita kona, pun kita tak selerok. Bola orang tengok tak sedap lagu tu. Ni kabung habis pun tiga pak mazhabnya. Haa deh, nak ingat molek. Kalau bunyi kata raya hari jemaah, tak ada kena jemaah dah. Hak ni mazhab Imam Malik. Imam Ahmad yang hambal. Sama ada jauh, sama ada dekat. Dia tak ada tafsir dah. Tak jauh, tak dekat. Bila raya kena hari jemaah, Imam Ahmad bin Hanbal tak kena buat mak dah. Zuhur rumah. Tapi nak mari boleh. Tapi tak mari pun tak dosa dah. Buat zuhur rumah. Tak ada kira jauh dekat. Tapi kita ambil Imam Syafi'i pula. Imam Syafi'i kalau raya jemaah ni, ni orang yang mulai penutup. Kalau takde raya jemaah ni, dia ada tafsir. Dua kali raya. Raya mengurai jemaah. Raya ulang tahun raya puasa. Kamu dia Imam Syafi'i kata rumah hak dekat. Kling kelala kita kata duduk dalam menek ni masalah kita kata jamin Nabi dulu eh. Orang ni bila semaya raya dah alik pagi kena semaya pula jemaah lohor karen. Sebab dia dekat. Ada orang jauh misal duduk kok Tanjung Mah misal jamin dulu. Payo kaca mari jalan kaki tu mari semaya raya. Lalu tu bila mengklik terapung mu ditanya mah di kemeh mana mu tak ada kena mari jemaah tak apa dah sebab jauh mari dah klik pula nak mari pula tu orang panggil Imam Syafi'i pergi tanggung nah ada tafsir bila pak raya tengok jauh dekat orang yang dekat kena wajib jemaah ingat malah hak jauh tak ada kena mari tak apa dah lepas gugur jemaah tapi kena buat zuhur.